Kota Raya tempat kami, demikian luah seorang warga asing dari Filipina ketika ditemui dalam serbuan operasi bersepadu Jabatan Immigration di Kompleks Kota Raya di Ibu Negara. Katanya premis itu disifatkan lubuk lumayan kerana mampu meraih pendapatan sekurang-kurangnya RM2,000 sebulan. Adakah Kompleks Kota Raya kini dijajah orang luar? Ikuti laporan Faiz Arif yang turut serta dalam operasi berkenaan. Kompleks Kota Raya yang merupakan pusat beli belah terawal dibina di Ibu Negara dahulunya menyimpan 1001 nostalgia kepada warga kota. Namun kini, lokasi ini bagai dijajah dan seolah-olah tidak lagi bernyawa tanah airku. Memang famous inilah sebab ini tempat Filipina. Kalau setiap Ahad tu yang orang off day pergi sini untuk happy-happy begitu. Tu je. Because got many product the Philippines, so that's why the other Philippines come here. Memandangkan hal ini serius, Jabatan Immigration hari ini menggempur Kompleks Kota Raya di Kuala Lumpur yang membawa kepada penahanan seramai 330 pendatang asing tanpa izin parti. Ketua Pengarah Immigration, Datuk Ruslin Jusoh berkata, mereka yang ditahan terdiri daripada 114 lelaki dan 213 wanita masing-masing berusia antara 20-an hingga 70-an dan 3 kanak-kanak. Serbuan dijalankan selepas pihaknya melakukan risikan dan aduan orang awam yang bimbang dengan kebanjiran warga asing di kawasan ini. Tujuan operasi kita pada hari ini adalah bagi menyemak dokumen-dokumen pas-pas yang mereka miliki untuk mereka berada di Malaysia. Dan pada hari ini kita telah membuat semakan seramai 350 orang warga asing yang berada di dalam Kompleks Kota Raya ini, di mana majoriti daripada mereka adalah warga negara Filipina. Dan ada sebahagian daripada Bangladesh dan juga daripada Indonesia. Ada di kalangan mereka bekerja di dalam bangunan ini. 9,164 operasi telah dilaksanakan Jabatan Immigration sejak Januari lalu sehingga November dengan 58,774 parti dan 289 majikan ditahan. Operasi dilancarkan 174 pegawai dan anggota Immigration dari Putrajaya, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Perak, Melaka dan Negeri Sembilan dan mendapat kerjasama Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, APM. Fokus utama operasi hari ini adalah memastikan bahawa tiada majikan menggajikan parti. Adalah menjadi satu kesalahan mana-mana majikan yang berurusan ataupun berniaga menggajikan pendatang asing tanpa izin ataupun menggajikan mereka yang mempunyai pas lawatan kerja sementara di tempat lain. Semua yang ditahan dibawa ke Depo Imigresen Bukit Jalil untuk siasatan dan tindakan lanjut.